Ih, stresnya. Ih, awak kenapa? Eh, saya bilang awak ada kat situ. Saya dah lama kat sini. Awak tu yang kenapa ada kat sini? Saya ada pertandingan, tapi saya tak tahu macam nak ikat. Ikatan apa? Ikatan muka sila. Oh, senang je kat sini saya kata. Berikut adalah cara-cara untuk membuat ikatan buku sila. Tali A akan disimpulkan ke dalam tali B dan menjadi satu simpulan. Lakukan perkara yang sama dengan memasukkan tali A ke dalam tali B dari atas. Maka, jadilah dua simpulan bertindih yang dinamakan buku sila. Oh, senang je. Terima kasih. Nanti kalau saya menang, kita kongsi hadiah. Sama-sama. Bye. Bye. Penatnya hari ni. Air? Tak ada siapa-siapa kan? Berikut adalah cara-cara untuk membuat simpulan pencuri. Pertama, letakkan tali di antara pergelangan tangan agar menjadi lebih mudah untuk membuat simpulan pencuri. Lalu ketatkan agar tidak terbuka semasa membuat ikatan. Buat lingkaran menggunakan tali lain lalu memasukkan lingkaran itu di antara kedua pergelangan tangan. Tarik tali A ke dalam lingkaran itu lalu lakukan perkara yang sama ke tali B. Maka, terhasillah ikatan pencuri yang boleh digunakan untuk mengikat barang dan lain-lain. Diri. Berikut adalah cara-cara untuk membuat ikatan tindih kasih. Pertama, membuat gelung kecil. Lalu, masukkan hujung tali A ke dalam gelung tersebut. Tarik dengan secukupnya, lalu melilitkan hujung tali A ke belakang tangkai tali A. Lalu, masukkan hujung tali A ke dalam gelung kecil tersebut. Setelah ketatkan, maka terhasillah ikatan tindih kasih. Ikatan ini boleh digunakan untuk mengangkat barang ataupun menarik mangsa yang pingsan. Yeay! Oh, tengah buat ikatan nelayan. Oh, kalau nak buat ikatan nelayan, kita kena senang buat pokok. Oh, ya ke? Jom. Berikut ialah cara-cara untuk membuat ikatan nelayan. Langkah pertama, kita perlulah melilitkan tali A ke objek dengan dua kali lilitan. Kemudian, masukkan hujung tali A ke dalam lilitan yang telah dibuat. Lalu, tarik sehingga ketat. Ikatan ini sesuai digunakan untuk mengikat sauh atau mengikat bot di jeti. Inilah ikatan nelayan. Orang panggil dia Fisherman Hitch. Oh, okay. Terima kasih, Lisa. Sama.